نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد مسلمين دا مسلمات ين رحمتي دا الله عز وجل كاليان الحمد لله بشكر كتاك هدر إلهي kerana dengan kesempatan dan juga ruang masa yang kita ada pada hari ini dapat sama-sama kita menonton suara sunnah kita akan berkongsi insya-Allah pada pagi ini berkaitan dengan tafsir surah al-Fatihah. Jadi sebelum kita mulakan pengajian pada pagi ini saya ingin mengingatkan kepada tuan-tuan dan puan-puan berkenaan dengan kelebihan kita menuntut ilmu. Di dalam sebuah hadis riwayat Muslim Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahhalallahu lahu bihi tariqan ila al-jannah." Barang siapa yang menempuh satu jalan dalam menuntut ilmu, maka Allah Azza wa Jalla akan mempermudahkan baginya jalan ke syurga. Jadi ini di antara kelebihan apabila kita menggunakan masa yang kita ada untuk kita mempelajari ilmu dan menjadi satu kebaikan bagi diri kita tuan-tuan dan puan-puan apabila dengan ilmu yang kita ada kita amalkan insya-Allah. Jadi pada hari ini telah masuk 9 Ramadan dan kita ketahui bahawasanya bulan Ramadan ini terdapat padanya pelbagai kelebihan dan di antara kelebihan bulan Ramadan ini adalah Bulan Ramadan juga disebut sebagai bulan Al-Quran. Dan benda ini disebutkan, benda ini kalau kita lihat dari sudut penurunan Al-Quran juga berlaku pada bulan Ramadan. Seperti mana yang disebutkan di dalam surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Syahrur Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan." Bulan Ramadhan adalah bulan di mana diturunkan Al-Quran. Hudan linnas, petunjuk bagi manusia. Wabayyinatim minal huda wal furqan. Dan penjelasan bagi petunjuk dan pembeza antara hak dan batil. Jadi inilah kelebihan uh, kelebihan Ramadhan. Di mana Allah Ta'ala menjadikan Ramadhan ini sebagai bulan diturunkan Al-Quran. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan kalau kita melihat dari sudut sejarah sirah para ulama yang terdahulu ataupun kita katakan dari sudut kalangan para salafus salih yang hidup pada awal zaman, mereka ini apabila masuknya bulan Ramadan, mereka akan mewakafkan diri mereka. Mereka akan menggunakan masa yang mereka ada untuk membaca Al-Quran. Dan pembacaan mereka terhadap Al-Quran ini tuan-tuan dan puan-puan adalah pembacaan yang bukan sekadar membaca tetapi mereka baca dan mereka faham. Dan itulah yang dituntut di dalam agama. Sebab itu kalau kita lihat dalam sebuah kitab Siyaru A'lamin Nubala yang dikarang oleh Al-Imam Al-Zahabi wafat pada tahun 748 Hijrah beliau mendatangkan beberapa nama ulama yang ataupun dalam kalangan para salafus salih yang melazimi al-Quran antaranya adalah Al-Aswad bin Yazid di mana beliau menghatamkan Al-Quran pada bulan Ramadan pada setiap dua malam. Dan begitu juga dengan Sa'id bin, bin Jubair. Beliau juga menghatamkan setiap dua malam satu kali khatam Al-Quran. Dan begitu juga kalau kita tengok bagaimana sikap ataupun uh, bagaimana Imam Malik bin Anas dan juga Sufyan Al-Thawri apabila masuknya bulan Ramadan mereka mengurangkan kelas pengajian mereka uh, dan dalam, dalam masa yang sama mereka melebihkan masa mereka untuk membaca al-Quran. Dan begitu juga tuan-tuan dan puan-puan kalau kita lihat al-Imam Qatadah mengkhatamkan al-Quran sebanyak 7 uh, sebanyak uh, sekali khatam pada setiap tujuh hari. Dan begitu juga dengan al-Imam Syafi'i rahimahullah seperti mana yang disebutkan oleh Ar-Rabi' bin Sulaiman beliau menyatakan bahawasanya al-Imam Syafi'i mengkhatamkan 60 kali khatam pada bulan Ramadan dan begitu juga dengan al-Imam al-Bukhari beliau mengkhatamkan al-Quran sebanyak 1 satu, uh, satu kali pada siang Ramadan dan setiap kali qiyam selepas tarawih uh, setiap 3 malam qiyam waktu tarawih beliau akan khatamkan sekali jadi kita lihat bagaimana kesungguhan mereka di dalam membaca al-Quran pada bulan Ramadan dan tips yang boleh mendekatkan mereka ini kepada al-Quran adalah apabila mereka membaca al-Quran mereka faham. Kita bila mana kita baca novel misalnya kata. Kita baca sebuah buku yang kita faham apa yang buku tu cuba sampaikan maka benda itu akan menarik minat kita untuk teruskan membaca, teruskan membaca, teruskan membaca. Maka begitulah sikap para ulama apabila mereka membaca Al-Quran, mereka mengetahui isi kandungan yang hendak disampaikan oleh Allah Azza wa Jal. Mereka baca, mereka baca, mereka baca. Dan bukan sekadar mereka baca, tetapi juga mereka faham. Dan begitu juga tuan-tuan dan perempuan, inilah sikap sebenar yang patut ada dalam kalangan penuntut ilmu. Dan begitu juga tuan-tuan dan perempuan, kalau kita lihat dalam dari sudut hadis, ketika mana Rasulullah SAW, bertemu dengan Abdullah bin Mas'ud ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Abdullah bin Mas'ud Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta kepada Abdullah bin Mas'ud untuk membaca al-Quran Nabi minta Abdullah bin Mas'ud untuk baca al-Quran untuk baginda sallallahu alaihi wasallam dengar maka kata kata Abdullah bin Mas'ud ya Rasulullah wahai Rasulullah Aku membacakan Al-Quran untuk engkau Sedangkan Al-Quran itu Diturunkan kepada engkau Sedangkan kepada engkau lah Al-Quran ini diturunkan Jadi kata Nabi SAW Sesungguhnya aku ingin mendengar Al-Quran ini Dibaca oleh orang lain Maka aku pun membaca Al-Quran untuk baginda Nabi SAW Sehingga surah An-Nisa Bila sampai kepada surah An-Nisa Ayat ke-41 yang mana di dalam ayat itu menyatakan bahawasanya maka bagaimana keadaan orang-orang kafir pada hari kiamat kelak apabila kami datangkan daripada tiap-tiap umat seorang saksi iaitu rasul mereka sendiri menjadi saksi terhadap perbuatan mereka dan kami juga datangkan engkau wahai Muhammad sebagai saksi terhadap umatmu ini apabila nabi bila benar, nabi dengar Ayat ini ayat surah An-Nisa ayat ke-41. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Abdullah bin Mas'ud, "Cukup, cukup. Sampai sini saja." Dan ketika mana aku menoleh kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba kedua mata Nabi sallallahu alaihi wasallam mengalirkan air mata. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi kita nampak bila mana Nabi SAW mendengar bacaan daripada Abdullah bin Mas'ud, Nabi faham dan Nabi hayati apa yang dibacakan oleh Abdullah bin Mas'ud. Begitulah sikap kita tuan-tuan dan puan-puan, bukan semata-mata kita nak habis khatam Quran, tetapi kita dalam masa yang sama juga kita baca Al-Quran, kita baca terjemahan, kita mendengar kuliah-kuliah tafsir supaya diri kita dekat dengan Al-Quran. Dan tuan-tuan dan puan-puan, selain kita katakan Men, uh, membaca Al-Quran ini ada kelebihan seperti mana dalam sebuah hadis Nabi sebut man qara'a harfan min kitabillah falahul hasanah barang siapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quran maka baginya kebaikan wal hasanatu bi asyri dan kebaikan itu akan digandakan dengan 10 kali ganda la aqulu alif lam mim harf aku tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf walakin alifun harf lamun harf mim harf Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Begitulah kelebihan bila mana kita membaca Al-Quran. Tetapi tuan-tuan dan perempuan, kalau kita boleh gabungkan kedua-duanya membaca Al-Quran dan memahami Al-Quran, itulah yang lebih baik. Jadi itu berkaitan dengan Al-Quran. Jadi atas dasar kita nak faham Al-Quran ini tuan-tuan dan perempuan, saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan dan perempuan berkenaan dengan satu surah yang cukup menarik yang kita akan baca setiap hari lebih kurang uh, paling kurang kita akan baca 17 kali di dalam solat uh, iaitu surah al-Fatihah. Yang mana surah al-Fatihah ini adalah satu surah yang cukup hebat. Kalau kita faham surah ini, kita akan meng, kita akan nampak betapa hebatnya surah ini dan dalam masa yang sama tuan-tuan dan puan, puan ada rahsia di sebalik surah al-Fatihah ini. Dan tahukah kita tuan-tuan dan puan-puan bahawasanya ketika mana kita membaca surah Al-Fatihah Allah Azza wa Jal menjawab pada setiap ayat yang kita baca Buktinya tuan-tuan dan puan-puan kalau kita buka dalam kitab uh, sahih muslim yang, dikarang, uh, yang dikumpulkan oleh al-imam muslim Di bawah judul kitab As-Salah Kitab As-Salah al-imam muslim memasukkan satu hadis yang mana Nabi SAW bersabda Qala Allahu Azza wa Allah Subhanahu Azza wa ta'ala berkata, Qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma sa'al. Kata Allah Azza wa ta'ala, aku telah membahagikan salat kepada dua bahagian. Di antara aku dan juga hamba-hamba aku. Dan untuk hamba aku, apa sahaja yang dia minta, kemudian apabila seseorang, qala", apabila seseorang membaca, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Segala puji bagi Allah Yang mentadbir seluruh alam Maka Allah Azza wa Jal akan berkata Qala Allah Azza wa Jal Hamidani abdi Maka Allah Ta'ala akan jawab Hamba ku sedang memuji aku Kemudian Wa idha qala Dan apabila Dia membaca Ar-Rahmanir-Rahim Yang maha pemurah Lagi maha pengasih maka Allah Taala akan menyatakan qala Allahu azza wa jal asna alayya abdi hambaku sedang mengagungkan aku wa idza qala fa idza qala maliki yaumiddin yang menguasai hari pembalasan maka qala Allahu azza wa jal Allahu azza wa berkata majadani abdi hambaku mengagungkan aku kemudian wa qala marrah fawada ilayya abdi maka disebutkan di situ Allah Taala berkata lagi hamba aku telah menyerahkan segala urusannya kepada aku kemudian fa idza qala maka apabila seseorang itu membaca lagi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hanya kepada engkau kami menyembah dan hanya kepada engkau kami memohon pertolongan maka Allah Taala akan menyatakan hadza baini wa baina abdi hadza baini wa baini 'abdi wa li 'abdi ma sa'al Allah Taala menyatakan inilah di antara aku dan hamba aku dan untuk hamba ku apa sahaja yang dia minta fa idza qala apabila seseorang itu membaca ihdinas siratal mustaqim tunjukkanlah kami jalan yang lurus jadi kemudian kita baca lagi siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا Kemudian bila mana kita baca dua ayat ini tuan-tuan dan puan-puan maka Allah Taala akan menjawab hadza li abdi wa li abdi ma saal. Kemudian Allah Taala akan mengatakan inilah untuk hamba-ku dan untuk hamba-ku apa sahaja yang dia minta. Hadis sahih riwayat Muslim. Jadi tuan-tuan dan puan-puan daripada hadis ini jugalah ulama menyatakan bahawasanya selain nama surah ini surah al-fatihah surah ini juga dinamakan sebagai as-salah jadi, jadi dalam, dalam hadis ini menunjukkan bahawasanya ada nama lain bagi surah al-fatihah ada banyak lagi antaranya Ummul quran nanti kita akan sebut beberapa nama bagi al-fatihah jadi tuan-tuan dan puan-puan insya-Allah kita akan pergi satu persatu Berdasarkan tafsir surah ini, yang pertama sekali sebelum kita mulakan tafsir berkenaan dengan surah Fatihah, kita tahu bahawasanya sebelum kita membaca Al-Fatihah, sebelum kita membaca Al-Quran, kita dituntut untuk membaca isti'adah. Isti'adah ini adalah ucapan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang terkutuk. Jadi ini di antara Bacaan yang kita baca. Dan para ulama sependapat bahawasanya istiazah ini bukanlah salah satu daripada ayat surah Al-Fatihah. Cumanya kita kena bahaskan sikit ayat ini, uh, istiazah ini kerana kita dituntut untuk membaca istiazah ini setiap kali sebelum kita memulai membaca Al-Quran. Ini berdasarkan firman Allah Azza wa Jalla dalam surah An-Nahl ayat ke-98 bila mana Allah Taala menyatakan fa iza qara'tal qur'an fasta'iz billahi minasyaitanir rajim apabila kamu membaca al-Quran hendaklah kamu meminta perlindungan kepada Allah daripada syaitan yang terkutuk jadi membaca istiadah sangat penting untuk uh, untuk kita baca sebelum kita mula baca Al Quran kerana syaitan ini adalah musuh utama anak cucu Adam dan ia berusaha agar memesongkan manusia itu daripada jalan Allah Azza wa Jal. Jadi lazimi membaca istiadah. Dan perintah membaca istiadah ini adalah hukumnya adalah sunat mengikut jumhur ulama. Mengikut jumhur ulama kalau bacaan itu dibaca di luar solat Ianya adalah sunat Cumanya mereka berbeza pendapat Tentang bacaan isti'adah Di dalam salat Maksud kata sebelum kita nak baca surah fatihah Kita nak baca isti'adah ini Apa hukum baca isti'adah Sebelum memulai membaca fatihah di dalam salat Maka Dalam bab ini al niqash menyatakan Daripada Al-Ata' Bahawasanya hukum membaca uh, Hukum membaca isti'adah adalah wajib Ini menurut pandangan Ata' Menurut pandangan Ibn Sirin, Al-Nakhoin dan lain-lain Ia perlu dibaca setiap rokaat Dan ini berdasarkan keumuman perintah ayat tadi Dan menurut pendapat Imam Abu Hanifah dan Al-Imam Musyafi'i Mereka menyatakan bahawasanya Ia hanya dibaca pada rokaat pertama sahaja Kerana bacaan di dalam salat semuanya seperti satu bacaan Dan Al-Imam Malik Imam Malik bin Anas An pula memandang bahawasanya al-Imam Malik pula tidak memandang perlu membaca pada solat wajib dan ia hanya disunatkan membacakannya pada qiyam Ramadan. Jadi berlaku perbezaan pandangan dalam kalangan ulama berkenaan dengan isti'adah ini. Jadi itu sedikit uh, permulaan mukaddimah sebelum kita masuk tafsir Al-Fatihah. Kemudiannya tuan-tuan dan puan-puan selepas isti'adah kita memulai bacaan Al-Fatihah dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim iaitu ayat basmalah dengan nama Allah yang maha pemurah lagi lagi maha penyayang. Jadi para ulama mereka ada benda yang mereka sepakat dan ada benda yang mereka berbeza pendapat. Para ulama bersepakat bahawasanya basmalah di dalam surah An-Naml An-Namlu adalah ayat dalam Al-Quran salah satu ayat daripada al-Quran dalam surah an-namlu itu tetapi mereka berbeza pendapat tentang kedudukan basmalah pada awal surah Fatihah dan dalam hal ini terdapat tiga pandangan ulama ada tiga pandangan ulama dalam masalah ini pandangan yang pertama pandangan imam Malik bin Anas beliau menyatakan bahawasanya basmalah ini bukanlah ayat daripada surah al-Fatihah ini pendapat Imam Malik guru kepada al-Imam Musyafi'i. dan beliau juga menyatakan bahawasanya bukan daripada ayat surah Fatihah dan bukan pula daripada ayat daripada surah-surah yang lain ini pendapat al-Imam Malik pandangan yang kedua pandangan daripada Abdullah ibn Mubarak wafat pada tahun 181 Hijrah beliau menyatakan bahawasanya basmalah adalah salah satu ayat daripada semua surah di dalam al-Quran. Ini pendapat Abdullah Ibnu al-Mubarak. Jadi bagaimana pendapat al-Imam Musyafi'i dalam masalah ini? Jadi bagi al-Imam Musyafi'i basmalah dalam surah al-Fatihah ini bagi beliau dia macam ada dua ada dua pandangan. Jadi ada dalam riwayat menyatakan bahawasanya ia ia menyatakan bahawasanya ia ayat dalam setiap surah. Dan pada kali yang lainnya dia menyatakan bahawasanya ia bukan ayat kecuali hanya dalam surah Fatihah sahaja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan kalau kalau lihat dalam pandangan dalam mazhab Syafi'i sendiri mereka memasukkan bacaan basmalah ini termasuk di dalam uh, ayat daripada surah Fatihah. Sebab itulah dalam mazhab Syafi'i wajib baca basmalah. Adapun dalam isu kita nak menjaharkan basmalah, kita nak menguatkan bacaan basmalah ataupun memperlahankannya, itu adalah isu khilafiyah. Berlaku perbezaan antara mazhab Hambali dan juga mazhab Syafi'i, bahkan begitu juga dengan mazhab Maliki. Mazhab Maliki mengatakan bahawasanya tak perlu baca basmalah dalam surah di dalam solat ketika mana baca Fatihah. Pandangan dalam mazhab mazhab Hambali menyatakan bahawasanya basmalah di dalam solat itu dibaca tetapi dibaca secara perlahan kerana berdasarkan dalam sebuah riwayat dalam riwayat Al-Bukhari ada sebut Muslim pun ada sebut bahawasanya Anas bin Malik dia solat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat bersama dengan Abu Bakar solat bersama dengan Umar solat bersama dengan Uthman dan mereka memulakan bacaan dengan alhamdulillah ni dalam riwayat Al-Bukhari Sedangkan dalam riwayat Muslim menyatakan bahawasanya aku tidak mendengar mereka membaca mereka membaca bismillahirrahmanirrahim. Jadi sebab itulah mazhab Hambali menyatakan bahawasanya basmalah itu dibaca tetapi dibaca perlahan. Dan inilah apa yang dipegang oleh Lipeli. Jadi kalau masjid-masjid Lipeli -masjid ini bacaan basmalah itu diperlahankan. Bukan tak baca, baca tapi pelan. Berbeza dengan tempat-tempat yang lain contohnya kata Kedah, Selangor dan sebagainya, mereka baca basmalah secara kuat itu pun ada pandangan juga itu adalah pandangan daripada mazhab al-Imam syafii yang mana mazhab al-Imam syafii berpegang dengan hadis Ummu Salamah yang menyatakan bahawasanya Ummu Salamah kata aku dengar Nabi baca Fatihah dan Nabi baca mulakan bacaan Fatihah itu dengan bismillah dan begitu juga dengan hadis daripada Abu Hurairah ada seorang lelaki ada dalam sebuah hadis menyatakan bahawasanya aku solat dengan belakang Abu Hurairah dan Abu Hurairah ni memulakan bacaan Fatihah ini dengan basmalah dan Abu Hurairah juga pernah menyatakan bahawasanya salat akulah yang paling mirip dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu adalah khilaf yang muktabar. Jadi tidak perlu kita nak perdebatkan. Kalau kita pergi kedah baca bismillah kuat, imam baca bismillah kuat, kita terima. Kita mai di perlis, imam baca bismillah slow pun kita terima kerana itu adalah perbezaan mazhab yang kita katakan ini adalah khilaf yang muktabar. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan, apa maksud bismillah ini tuan-tuan dan puan-puan? -tuan? Kalau kita buka dalam tafsir marari, uh, marari yang dikarang oleh Ahmad Mustafa Al-Marari. Beliau menyatakan basmalah ini adalah membawa maksud aku memulai amalan aku ini dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Bahawa sesungguhnya aku melakukannya kerana Allah dan demi memenuhi perintah Allah. Bukan kerana dorongan hawa nafsu. Ku, bukan kerana dorongan hawa nafsu. Dan boleh juga diertikan dengan maksud bahawa kuasa yang mendorong untuk aku melakukan amalan ini adalah berpunca daripada Allah Azza wa Berpunca daripada Allah. Dan sekiranya dia tidak memberikan kuasa tersebut, maka sudah pasti aku tidak dapat melakukan sesuatu apa pun. Kita tak boleh nak buat apa pun, melainkan sekiranya Allah Ta'ala izinkan Aku berlepas diri daripada mendakwa bahawasanya amalanku ini dengan nama aku sendiri Bahkan amalanku ini dengan namanya yang maha tinggi Kerana aku hanya bersandar kepada kekuatan dan pertolongan daripada Allah Azza wa Tanpanya, Tanpa Allah Azza wa aku tidak akan mampu melakukannya Jadi tuan-tuan dan puan-puan sandaran kita kepada Allah Azza wa ini adalah pada setiap amalan kita dan nah, sebab itu juga tuan-tuan dan perempuan Kita disunatkan Untuk memulai sesuatu ucapan Ataupun uh, amalan kita dengan Dengan basmalah Bismillahirrahmanirrahim Seperti mana kita nak berwuduk Kita nak makan Nak sembelih Nak berjimak sekali pun Baca, baca basmalah Jadi itu ayat yang pertama Menurut, menurut sepang, uh, sebahagian pandangan ulama Mereka menyatakan Bismillah ini adalah Bismillah ini termasuk dalam ayat surah Fatihah. Jadi itu ayat yang pertama. Ayat yang kedua adalah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Jadi Allah Ta'ala telah memuji dirinya sendiri. Dan sebenarnya tuan-tuan dan perempuan, sanjungan Allah Ta'ala ini tersirat perintah Allah kepada hamba-hambanya agar mereka ini menyanjung dan memujinya. Seolah-olah dia berfirman, seolah-olah Allah Ta'ala berfirman, ucapkanlah Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan dan perempuan, kita dituntut oleh Allah Azza wa Jal untuk memujinya. Kita dituntut untuk menyanjungnya. Sebab itulah kita baca hadis tadi, di antara rahsia bila mana kita baca Al-Fatihah, bila kita baca surah Al-Fatihah, ayat-ayat daripada surah Al-Fatihah itu, Allah Ta'ala akan, Taala akan jawab. Kemudiannya, dalam Al-Fatihah ini, dalam ayat ini, Alhamdulillahirrabbilalamin ini, kita mulakan Alhamdu ni dengan Alif Lam. Alif Lam ini dia ada faedah, bukan saja-saja letak. bukan saja-saja ada. Alhamdu ni, perkataan al Alhamdu ni, ada Alif Lam adalah untuk menyatakan keseluruhan jenis pujian itu hanyalah milik Allah Azza wa Jalla. Pada milik Allah Ta'ala lah segala pujian itu disandarkan. Dan ini sebagaimana sabda Nabi SAW ketika mana Nabi membaca satu doa. Allahumma lakal hamdu kulluh, walakal mulku kulluh, wabiyadikal khair kulluh, wa ilayka yarji'ul amru kulluh. Jadi Nabi SAW membaca doa yang maksudnya adalah, Ya Allah milikmu semua pujian dan milikmu semua kerajaan dan di tangannya semua kebaikan dan kepadamu kema, ke, dikembalikan segala urusan. Jadi ini menunjukkan bahwasanya kesemua sanjungan ini adalah milik Allah Azza wa Kemudian kita sebut Alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi perkataan rabbil alamin ini tuan-tuan dan puan-puan terdiri daripada dua perkataan, Rabb dan juga al alamin. Dan tuan-tuan dan puan-puan, perkataan Rabb ini sebenarnya mempunyai banyak makna. Yang pertama sekali kita kata Rob ini juga selalu kita terjemah Tuhan. Rob ini juga membawa maksud al khaliq iaitu yang mencipta dan ia juga membawa maksud al malik yang memiliki al hafiz yang memelihara al mudabbir yang mengurus dan juga al murabbi yang yang mendidik sedangkan kalau kita baca al alamin kita terjemahkan sekalian alam aa, sekalian alam dan menurut Az-Zujaj bahawasanya maksud al-alamin ini adalah segala ciptaan Allah sama ada ciptaan Allah itu di dunia dan juga di akhirat. Maksud kata segala ciptaan Allah Azza wa Jal merangkumilah di bawah cakupan al-alamin. Jadi tuan-tuan dan puan-puan bila mana kita baca Rabbul Alamin dia membawa maksud Tuhan sekalian alam. Seolah-olah bila kita kita baca Rabbul Alamin ni tuan-tuan dan puan-puan, kita gabungkan makna Rabb ini tuan-tuan dan puan-puan membawa maksud segala jenis pujian hanyalah milik Allah, Tuhan yang mencipta, Tuhan yang memiliki, Tuhan yang mengurus, Tuhan yang memelihara dan yang mendidik seluruh makhluk yang wujud sama ada di dunia ataupun di akhirat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan itulah maksud alhamdulillahirabbilalamin dan perkataan rabb ini tuan-tuan dan puan-puan sekiranya dimasukkan alif lam itu menunjuk kepada Allahu azza wajal sekiranya tidak ada alif lam sebenarnya rabb ini dia boleh digunakan untuk Allahu azza wajal dan boleh juga rabb ini digunakan untuk hamba misal kata untuk tuhan macam mana seperti, seperti mana kita mengatakan rabbul ibad tuhan sekalian hamba ataupun rabbu hadzal bait tuhan kaabah dan kalau kita nak sandarkan sandarkan uh, rob ini kepada manusia, misal kata Rabbul Ghanam. Uh, Rabbul Ghanam ini adalah pengembala kambing. Rabbul Usrah, ketua keluarga ataupun kita kata Rabbatul Bait, suri rumah. Jadi itu pun menggunakan perkataan perkataan rob. Itulah maksud Alhamdulillahi Rabbil Alamin Segala puji bagi Tuhan yang memelihara Yang mengurus, yang mentadbir sekalian alam Jadi yang ketiganya kita baca Ar-Rahmanir Rahim yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kedua-dua nama Allah disebutkan di dalam ayat ini. Yang pertama sekali kita katakan Ar-Rahman dan yang keduanya adalah Ar-Rahim. Dan mana kedua-duanya ini adalah datang daripada uh, kata asal iaitu Ar-Rahmah, kasih sayang. Cumanya, rahmat Allah Taala yang terkandung di dalam Ar-Rahman ini lebih luas ...lebih luas berbanding rahmat Allah Ta'ala yang terkandung di dalam Ar-Rahim. Menurut uh, Al-Imam Ibn Jarir, beliau menyatakan bahawasanya... ...Ar-Rahman adalah kasih sayang Allah Ta'ala untuk semua makhluk... ...tanpa mengira keturunan apa dia, tanpa mengira bangsa apa dia... ...tanpa mengira bagaimana kedudukannya, tanpa mengira dia Islam ataupun kafir... ...maka rahmat Allah Ta'ala yang bersifat Ar-Rahman ini mampu dimiliki oleh oleh semua tak kira Islam ataupun kafir tetapi sifat ataupun nama Allah taala ar-rahim pula adalah kasih sayang Allah taala yang khusus untuk orang-orang yang beriman sahaja iaitu di alam akhirat nanti jadi kedua-duanya adalah membawa kepada rahmat dan kasih sayang Allah azza kemudian kita membaca malik yawmiddin yang menguasai hari pembalasan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, bacaan pada ayat keempat ni boleh dibaca dengan beberapa bacaan antaranya sama ada kita baca maliki yaumiddin ataupun kita baca maliki yaumiddin. Kedua-duanya di, dibolehkan. Kalau kita baca Malik, kalau kita baca maliki yaumiddin. Malik ini berasal daripada perkataan al-milk yang bermaksud milik ataupun kepunyaan. Jadi kalau kita baca maliki yaumiddin, milik Allah Ta'ala lah hari pembalasan. Kepunyaan Allah hari pembalasan. Sedangkan kalau kita membaca, kalau kita baca maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, dia berasal daripada perkataan al-mulk. Dan al-mulk ini membawa maksud kerajaan ataupun kekuasaan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, Ad-Din pula, jadi kita katakan Malik ini dia uh, membawa masuk penguasa ataupun kerajaan. Sedangkan Ad-Din ini di dalam ayat ini membawa maksud uh, kita katakan hari pembalasan. Dan ataupun kita katakan hari hisap. Uh, seperti mana dalam hadis, uh, dalam sebuah hadis riwayat At-Tirmidhi, riwayat Ahmad menyatakan Al-Qaisu mandana nafsahu wa amila lima, uh, lima ba'dal maut. Orang yang panjang akal adalah orang yang selalu menghisap dirinya yang menghisap dirinya liman ha? al-kaisu mandana dan tuan-tuan dan puan perkataan maliki yaumiddin ini walaupun yaumiddin ini tak diterangkan di dalam surah Fatihah ini tetapi kalau kita buka dalam surah al-infitar Allah Taala menyatakan dalam surah al-infitar ayat 17 sehinggalah ayat ke-19 tentang apa itu yaumuddin bilamana disebutkan wama adraka ma yaumuddin thumma ma adraka ma yaumuddin tahukah kamu apakah hari pembalasan itu sekali lagi tahukah kamu apa itu hari pembalasan yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma ilillahi apa dia Aa, hari ketika seseorang itu tidak berdaya sedikit pun untuk menolong orang lain dan segala urusan pada hari itu dalam kekuasaan Allah Azza wa Jal. Itulah hari hari pembalasan. Di hari pada hari tersebut dah tuan-tuan dan puan-puan milik Allah Taala. Allah Taala yang menentukan segalanya pada pada waktu itu. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan pada ayat yang kelima kita membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami menyembah dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Jadi terhimpun dua perkara di dalam ayat ini. Yang pertama sekali ibadah, yang keduanya adalah isti'anah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apa itu ibadah? Ibadah ini adalah satu istilah yang mencakupi segala kegiatan yang disukai oleh Allah Azza wa Jal. Dan sama bila mana kita kata amalan yang disukai oleh Allah Azza wa Jal sama ada dalam bentuk perbuatan ataupun ucapan yang zahir ataupun yang batin itulah ibadah isti'anah pula adalah menyandarkan sesuatu kepada Allah apakah untuk mendapatkan sesuatu yang bermanfaat ataupun terhindar daripada segala mudarat sesuatu yang memudaratkan maka itu disebut sebagai isti'anah dan menjadi tanda tanya kenapa di dalam ayat ini Allah Ta'ala tak menyebutkan na'buduka wa nasta'inuka. Kenapa dimulakan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Hanya sahaja, hanya kepada engkau kami menyembah dan hanya kepada engkau kami memohon pertolongan. Jadi sebahagian ulama dia mereka bahas persoalan ini kenapa Allah Taala meletakkan iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Kenapa tuan-tuan dan puan, puan Kalau kita buka dalam tafsir Qutubi ada dibahaskan Uh, hikmah di sebalik uh, ayat ini iaitu dua. Yang pertama lil ihtimam untuk kita katakan memula atau mendahului yang mana lebih penting. Yang keduanya adalah lil ikhtisas untuk kita katakan uh, sebagai makna pengkhususan. Apa maksud uh, mendahului mana yang lebih penting? Maksud kata bila mana kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu. Hanya kepada engkau. Engkau itu balik kepada siapa? Allah na'budu na kami menyembah jadi dimulakan Allah itu pada yang awal sekali ke barulah menyebutkan kami kemudianlah uh, disebutkan sebagai uh, uh, ibadah menyembah kemudian pertolongan menunjukkan yang paling penting sekali adalah Allah azza wajalla inilah maksudnya maksud yang dikatakan sebagai lil ihtimam untuk Uh, memulakan yang mana yang lebih lebih awal lebih utama. Yang keduanya tuan-tuan dan puan-puan dengan makna ikhtisas. Jadi bila pada kita baca iya kena budu wa iya kena maksudnya apa? Engkau disebut dahulu kerana hanya kerap, uh, hanya kepada Allah Azza Wajal kita khususkan ibadat penyembahan ini dan istianah memohon pertolongan ini tidak ada kepada yang lain. Maksud kata bila mana kita kata iya kena budu", hanya kepada engkau maksud kata Allah taala dan perkara ini kalau kita amati kita amalkan dalam kehidupan kita boleh menjauhkan kita daripada syirik yang besar dan juga syirik yang kecil syirik akbar syirik khafi uh, syirik jali dan juga syirik khafi dan juga syirik asghar maksud kata uh, menye kita menyembah Bila mana kita menyembah Allah taala kita tahu bahawasanya yang kita sedang kita solat selama ni, yang kita puasa selama ni adalah untuk Allah Azza wa Jal. Bukan kerana nak mendapatkan pujian, bukan kerana kita nak orang sayang kita, orang tengok kita baik, orang angkat kita jadi jadi pengurusi, orang angkat kita jadi ketua, orang angkat kita jadi CEO dan sebagainya. Bukan itu yang kita harapkan. Yang kita harapkan adalah reda Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kita tahu ibadat yang kita buat ini adalah untuk Allah Azza wa Jal. Itulah uh, itulah maksudnya yang disebutkan sebagai ikhtisas. Mengkhususkan ibadah dan pertolongan ini hanya sahaja kepada Allah Azza wa Dan jumhur ulama menyatakan bahawasanya bacaan iya kanak budu ini perlu di, diletakkan sabdu. Tashdid, perlu ditashdid, disabdukan. Uh, maksudnya iya ke. Tak dibaca iya ke. Seperti mana satu riwayat bacaan uh, qira'ah Amru bin Qais, Amr bin Qaid. Amru bin Qaid Qa dibaca Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan inilah yang sebahagian masyarakat kita baca. Sebahagian kata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi dia tak dia tak tasydid dalam ayat itu, dia membawa maksud yang berbeza. Maksud iyyaka kata ulama membawa maksud cahaya matahari. Kalau kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, membawa maksud hanya kepada cahaya matahari kami menyembah dan hanya kepada cahaya matahari kami memohon pertolongan. Jadi kalau kita baca iyyaka membawa maksud yang berbeza hanya kepada engkau yakni Allah Azza wa Jalla. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan kita baca Fatihah kita baca dengan tenang jangan laju-laju sampai membawa kepada makna yang berbeza. Dan matlamat dan tujuan hidup kita tuan-tuan dan puan-puan berdasarkan kita kita baca ayat ini kita tahu bahawasanya matlamat ataupun tujuan hidup kita adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu doa yang paling afdal untuk kita minta kepada Allah Taala adalah kita minta kepada Allah Taala agar tolong kita untuk kita ni dekat dengan mengabdikan diri kepada Allah Azza wa Misal kata kita tengok dalam sebuah hadis ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan Muaz, Muaz bin Jabal. Nabi kata kepada Muaz, ya Muaz, wahai Muaz, wallahi inni la uhibbuka demi Allah Aku mencintai engkau. Aku sangat sayang kepada engkau. Kemudian Nabi kata falatansa an taqula duburuk kulli salat dan uh, maka janganlah engkau lupa untuk membaca pada setiap hujung hujung uh, pada hujung setiap solatmu dengan membaca doa Allahumma aini ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Saya ulang sekali lagi Allahumma aini ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Apa maksudnya tuan-tuan dan puan Ya Allah, bantulah aku a'inni ala zikrika. Bantulah aku supaya aku mengingati engkau. Kemudian wa syukrika dan mensyukuri engkau. husna ibadatik dan memperbaiki ibadatku ini kepada kepada Engkau. Jadi kita minta kepada Allah Ta'ala agar membantu kita dalam mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jal. Itulah doa yang doa yang baik. Kemudian begitu juga dengan perkataan Al-Imam Ibn Taymiyah. Uh, seperti mana yang diriwayatkan dalam kitab Al-Imam Ibn Al-Qayyim Wafat pada tahun 751 Hijrah Al-Imam Ibn Al-Qayyim Di dalam kitab beliau menyatakan bahawasanya Imam Ibn Taymiyah menyatakan Doa yang paling bermanfaat ialah memohon pertolongan agar mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala dan aku melihat doa itu terdapat di dalam surah al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi tuan-tuan dan puan itu satu doa yang cukup hebat. Kemudian tuan-tuan dan puan kita sebut dalam ayat yang berikutnya kita baca dalam ayat yang keenam ihdinas siratal mustaqim tunjukkanlah kami tunjukilah kami jalan yang lurus kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar tunjukkan kepada kita jalan yang lurus. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, doa di dalam ayat ini kata Abdul Syekh Abdul Rahman As-Sa'di, Syekh Abdul Rahman As-Sa'di menyatakan bahawasanya doa di, doa di atas, doa ini mengandungi dua makna tersirat. Dua makna tersirat sama ada kita katakan ihdina ila siratil ila siratil mustaqim ataupun ihdina ke siratil mustaqim. Jadi membawa dua maksud tersirat, sekiranya kita katakan eh, makna yang pertama ihdina eh, ila sirat tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus. Ila siratil mustaqim tunjukilah kami ke jalan yang lurus. Ia membawa maksud tunjukkanlah kepada kami kepada kami agama yang benar. Ha, tunjukkan kepada kami agama yang benar, agama Islam dan meninggalkan semua agama yang lain kerana agama Islam ni adalah agama kebenaran. Kalau kita kata ihdinass ihdina eh fis siratil mustaqim, tunjukkan kami dalam jalan yang lurus. Maksudnya apa? Tunjukilah kepada kami, tunjukilah kami semua selok belok agama Islam dan doronglah kami untuk mendalami ilmu-ilmunya dan mengamalkannya dalam kehidupan kami. Jadi ia membawa dua maksud yang tersirat. Ha, jadi di sebalik kita baca ihdinassiratal eh mustaqim tunjukilah kami jalan yang lurus ia membawa maksud sama ada tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus ataupun tunjukilah kami dalam jalan yang lurus kalau kita katakan tunjukilah kami ke aa, dalam jalan yang lurus ini tuan-tuan dan puan-puan kita minta supaya Allah Taala tunjukkan kepada kita selok belok agama Islam supaya kita dapat mendalami agama, ilmu agama dan kita dapat mengamalkannya kerana ada sebahagian orang yang ada ilmu Tapi belum tentu diamalkan Dan ada sebahagian orang yang ada pengamalan Tetapi ilmunya tidak ada Jadi tuan-tuan dan perempuan yang paling penting dalam kehidupan kita adalah Al-ilmu wal-amal Al-ilmu nafi' wal amalus salih Ilmu yang bermanfaat dan juga amal salih Kemudian kita baca dalam ayat berikutnya siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin iaitu jalan orang-orang yang telah engkau anugerahkan nikmat kepada mereka bukan jalan mereka yang engkau murkai dan bukan juga jalan yang engkau sesati jadi tuan-tuan dan puan-puan ayat ihdina siratul mustaqim dengan siratul ladhi ini dia saling dia saling bersangkutan antara satu sama lain jadi bila mana kita minta jalan yang lurus maka kita minta jalan yang lurus ni tuan-tuan dan puan-puan macam mana kita nak tahu jalan lurus itu maka Allah Taala sebut lagi siratul ladhina an'amta alaihim jalan yang lurus itu adalah jalan yang Allah Taala anugerahkan nikmat kepada mereka ayat ini tak jelaskan siapakah mereka tetapi kalau kita tengok dalam surah An-Nisa ayat ke-69 Allah Taala menyatakan wa may yuti'i Allah wa ar-rasul fa ulaiika ma'al ladina an'ama Allah 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaiika rafiqan jadi tuan-tuan dan puan-puan dan barang siapa yang mentaati Allah dan rasulnya mereka itu akan bersama dengan orang-orang yang dianugerahkan nikmat oleh Allah yaitu nabi yaitu nabi-nabi para sediqin yang mati syahid dan orang-orang yang saleh dan mereka itulah teman yang sebaik-baiknya. Jadi ayat ini menjelaskan kepada kita siapakah orang yang diberi nikmat. Dan kemudiannya tuan-tuan dan puan-puan di dalam ayat ini juga tuan-tuan dan puan-puan menyatakan kepada kita siapakah uh, golongan yang tak patut kita ikut. Ghairil maghdhub ghairil maghdhub 'alaihim waladhallin <Sing> bukan jalan yang engkau murkai dan bukan jalan yang engkau sesati. Jadi mengulas perkataan ini tuan-tuan dan puan-puan mengulas ayat ini saya ingin datangkan uh, satu kalam daripada al-Imam Ibnu Katsir Al-Imam Ibn Kathir Dia tulis di dalam kitab beliau Maksud daripada ayat ini adalah, Keterangan berdasarkan ini adalah Yang dimaksudkan dengan dua golongan ini adalah Yahudi dan Nasrani Orang Yahudi dimurkai oleh Allah Azza wa Kerana sifat degilnya Mereka memiliki ilmu yang benar Tetapi tidak melaksanakannya Maksud kata kalau ada ilmu Tapi tak laksanakan ilmu yang kita ada Maka kita laksana Yahudi, yang ada ilmu tetapi Tidak mengamalkan, sedangkan Kata Ibn Kathir, sedangkan Nasrani pula Mereka ini sesat kerana Mereka jahil terhadap kebenaran Walaupun mereka beramal Begitu juga tuan-tuan dan perempuan, orang yang hanya Sekadar bersemangat, tetapi tidak ada ilmu Nak berjihad tetapi tidak ada ilmu Nak masak tapi tidak ada ilmu Maka ia akan membawa kepada uh, Kalau kita dalam Agama ini, kalau kita beramal Tanpa adanya ilmu, maka ia akan Membawa kepada kesesatan Bukan semua dalam agama ni yang kita nampak baik Benda itu dilihat baik Bukan semua benda yang kita nampak baik dalam agama ini Bukan semua yang kita katakan Oh ni baik, ni baik Selagi mana tidak ada dalil yang menentukannya Belum tentu ianya Belum tentu ianya baik Jadi tuan-tuan dan puan-puan Satu lagi perkataan yang saya bawakan di sini Perkataan daripada Syekh Muhammad Amin Ash-Shantiti Dalam kitab beliau Adwa'ul Bayan al duaul Bayan beliau menyatakan bahawasanya walaupun Yahudi dan Nasrani kedua-dua mereka ini sama-sama sesat dan sama-sama dimurkai oleh Allah Azza wa tetapi kemurkaan itu dikhususkan ke atas Yahudi kerana mereka ini mengetahui kebenaran akan tetapi mereka mengingkarinya malahan sikap mereka sebaliknya iaitu mendatangkan kebatilan dengan sengaja walaupun Nasrani juga dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan sedangkan nasrani ni tuan-tuan dan puan-puan mereka ni pula jahil tidak mengetahui kebenaran oleh itu dikhususkan sifat sesat ini kepada orang nasrani jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati dan dikasihi oleh Allah Azza Wajal pengajaran daripada surah al-Fatihah ini saya cuba ringkaskan di dalam ayat yang keenam ni kita ayat kelima dan keenam ni yang keenam dan ketujuh ni dapat kita simpulkan bahawasanya di dalam surah Al Fatihah ada tiga golongan manusia. Yang pertama sekali al-mukminun, yang kedua Yahudi dan yang ketiga Nasrani. Orang mukmin adalah golongan yang mendapat nikmat, orang Yahudi adalah golongan yang dimurkai Allah dan ada pun golongan Nasrani adalah golongan yang sesat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, faktor yang menentukan seseorang itu adalah ilmu dan amal. Janganlah kita ni tiap-tiap hari kalau ada kuliah kita mai, kita mai, kita dengar, kita dengar tetapi masuk telinga kanan keluar telinga kiri. Ada sebahagian orang dia ilmu dia banyak tetapi ilmu itu tidak diamalkan. Setiap hari dia mungkin dia mendengar ilmu mendengar ilmu. Misal kata kita katakan uh, dalam masalah wudu dia tahu banyak benda-benda yang sunat dalam wudu. Misal kata memasukkan air ke dalam hidung walaupun ada sebahagian ulama kata wajib. Tapi dia faham bahawa walaupun benda tu dituntut tapi dia tak buat. Ataupun kita katakan dalam masalah-masalah yang lain dalam agama ni tunjuk jalan yang uh, dalam kebaikan tersebut tapi dia tidak amalkan. Jadi rugilah kita. Dan begitu juga tuan-tuan dan puan-puan, orang yang bersemangat dalam beramal sebelum nak beramal pastikan ada ilmu. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, itulah yang membezakan antara ahli ibadah dan juga ahli ilmu. Sebab itu dalam hadis riwayat Abu Darda, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan fadlul al alimi 'ala -al abid Kelebihan orang alim berbanding dengan ahli yang ibadah. Kenapa tuan-tuan dan puan-puan kerana orang yang ada ilmu ini di samping dia ada ilmu untuk diri dia dia ada pengamalan dia ada ilmu untuk diri dia bila mana dia amalkan itu menjadi kehebatan buat diri dia dan bila mana dia sampaikan ilmu tersebut dan orang amalkan maka itu pun menjadi kehebatan bagi orang lain jadi tuan-tuan dan puan-puan pastikan di samping kita beribadah pada bulan Ramadan ini sentiasalah top up ilmu kita moga-moga bila kita ada ilmu kita tahu bagaimana nak mendapatkan ganjaran yang banyak. Tambah -tambah dah, Tuan -tuan dan tambah-tambah dah tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini sebenarnya Ramadan. Ada masa lagi sempat lagi kita nak kukuhkan ilmu kita bagaimana kita nak beramal untuk mendapat malam al-Qadar. Yang mana disebutkan di dalam surah al-Qadr, Lailatul Qadri khairum min alf Malam al-Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Jadi sama-sama lah kita berdoa kepada Allah dan kita berusaha untuk untuk mendapatkannya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan saya rasa mungkin setakat ini sahaja untuk pagi ini. Apa yang baik itu datang daripada Allah Azza wa Yang buruk daripada kelemahan sesnya saya mohon maaf. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.